Adam, I'm recording. Selamat datang ke Live at Tinggal. Yes, minggu pertama PKP untuk especially untuk 6 negeri yang terlibat. So I hope, apa aku harap semua stay safe, patuhi all the undang-undang, the ruling apa semua, the SOP apa semua. So untuk kita orang kat sini, dia akan agak for the next 2 weeks dia akan agak pelik sebab most of the team memang kita orang pecah betul-betul kali ni. So tak ramai yang ada kat office. But anyhow, we'll do our best to, you know, untuk pastikan yang Live at Tinggal ada. And then like macam, I mean, tak apalah, nanti kita fikirlah macam mana nak buat. Anyway, untuk minggu ni kita ada rentetan daripada last week, Herbal Essences punya bunga punya naturally legit punya drama. So kita react to that, the same gang. Minggu ni sebelum start PKP, kita tengok the second episode. Lepas tu, oh yeah, benda ni dah lama aku dengan Ben nak buat tapi kita orang tak pernah ada time. But I think this time around we managed to buat the best of Bilik Gelap. And then adalah something special yang aku rekod kat rumah. So korang tengok je lah kat dalam. Enjoy. Anyway, minggu ni tak ada outro. Please stay safe, patuhi SOP, and do it not first and foremost untuk orang-orang yang kau sayang. Selamat datang ke Bilik Gelap. Kau adalah orang yang pertama yang kita akan buat profiling dalam Bilik Gelap. So kita start dengan benda basic. Nama kau? Nama penuh. Nama penuh lah. Garang. Muhammad Nazrin Buk Yuk. Nas lah. Kat ofis orang panggil Nas. Kat rumah? Kat rumah tak boleh beritahu. Cakap je lah apa masalah kau. Kat rumah apa? Adik Riz. Adik Riz. Lelas kau peluk perempuan. Wuih, pagi lagi tadi. Kau peluk siapa? Mak aku aje. Bila last kau peluk lelaki? Apa benda pelik pasal kau yang mungkin orang tak tahu? Aku pernah ada hobi twerk tapi aku dah tinggal kau dulu. Tengah mandi kau menari tak? Sial lah. Adalah, semua orang buat benda tu. Menipu lah, tak pernah. Tak. Meja apa, zapin? Meja eh? Boleh lah kata lah, lebih kepada zapin lah. Tapi yang kau menari dalam bila air tu? Yang tu anaconda. Kau straight lagi? Straight up. Tapi pasal semua diam. Dulu belajar film study dekat UiTM. KS. Kau pernah kat sofa tak? Tak. Masa Syafa tak ada? Depan TV. Rumah kita orang tak ada perabot. Dalam toilet yang sama Syafa mandi. Siapa? Kau pernah tak ingat itu macam shampoo tu tumpah? Dia tanya berapa kali dia menak seminggu? Itu normal ke tak untuk lelaki? Kenapa kau tanya aku? Serius ni, bila kau nak ada girlfriend ni? Tak bos, macam saya pernah cakap, saya memang ada masalah nak build a relationship. Kunyit! Masalah nak build relationship. Tapi kalau kau tak try macam mana? Kau tak macam Ben. Dia tabur 50, at least satu sangkut. Kau tak tabur langsung. Tak ada. Sebagai seorang kakak, kau tak risau dia tak ada girlfriend? Actually tak. Sebab aku 12 tahun tak ada boyfriend. Kau perempuan? Tak. 12 tahun tak ada boyfriend, so sekarang good one. So siapa lelaki tu? Apa yang dia buat sampai dia boleh tawan hati kau? Aku curious nak tahu. Berapa lho? Tak, apa yang siapa buat tawan hati dia? Siapa tahu siapa lah? Tak. Kau rasa? Berapa kali dating lah? Banyak! Dia sebaya kau ke dia mulai? Kenapa kau yang tanya? Perempuan paling buruk. Kau cakap aku, Min. Kurang cantik. Aku tukar sebab beranak. Sorry to see lah. Paksa kau muka serius sebenarnya? Aku bila cakap pasal buruk-buruk ni, ya, selama ni macam simpan kan? Lelaki paling elok. Cakap pula. Adik kot. Sebab adik dia handsome. Bukan. Apa? Kau masih tak semua adik aku try lelaki kan? Perempuan balik elok. Kau tak pernah cakap aku handsome. Kau handsome. Cakap ibu kau cakap aku. You taste tak dekat Ros? You taste tak? Jujur. Dekat mana? Weh, WhatsApp kan kau ni? Muka nonsun. Okay, minggu lepas kita dah tengok episod pertama, Herbal Essences Naturally Legit, Bunga Secret Garden. Dalam episod tu kita tengok Alia bitter lagi ke? So kita dah tengok macam bunga kena decide antara Adam ataupun Sam. So episod 2 dah keluar. Walaupun pada asalnya kita macam bengang-bengang, aku curious juga nak tengok bunga ni pilih siapa. Nak tengok pandai ke tak dia dalam menilai sama ada orang tu naturally legit atau tidak. I'm sorry. Apa awak cakap tadi? Saya tak dengar lah. Boleh nak balik? Saya hormat keputusan awak. Friendzone. Ini pasal Sam ke? Ini pasal saya. Oh, Allah, typical. It's not you, it's me. It's your loss. Not mine. Sayang. Nama je bunga. Tapi perangai. Busuk. Aduh, apa? Akan trigger ke? Malam esok di Secret Garden. Tegak bulu rumah tu, Sam. Sam lah, dah.
Saya hantar? Ya, saya hantar. Awak ke yang bagi saya sajak tu? Sajak? Yes. Itu sajak? Habis tu dengan siapa? Sajak yang comel. Tapi saya pergi audisi, saya buat speak meet. Adakah orang bagi pupuk lidah buaya? Saya ada dengar aloe vera ni boleh rawat luka dan parut. Harap-harap boleh berkesan pada saya. Astaghfirullahaladzim. Tapi dia kering-kering sweet lah. Awak ni tak naturally lecit. Oh, takut. Memang saya ambil sajak Adam. So, saya tahulah awak ni senang sangat cair dengan benda-benda poyo macam tu. Mana girlfriend awak? Girlfriend? Itu adik awak. Bunga. Bunga. Okey, so dah terjawab dah. So betul lah pilihan kau. Ya, yes, sebab bunga macam ni suka anak indie. Siapa minat bunga mesti akan minat anak indie. Itu trend. Sekarang kan trend orang minat-minat bunga. Oh, so siapa minat bunga akan minat. Mesti dia minat sajak dan indie dan TikTok buat video kat TikTok. Faham tak? Ha? Kaitan TikTok. Dia suka benda-benda yang macam aesthetically ah macam tu. So bila minat bunga mesti ada yang dia akan cari lelaki yang minat indie, minat yang macam underground okay. Yang tak mainstream. Okay. Itu aku boleh relate yang TikTok tu. Remaja sekarang buat, dia orang akan buat konten macam tu kat TikTok lah. Beli-beli pokok, bunga, pergi piknik, laki tengah baca novel saja. Satu tempat surat tu tiga lah. Buat surat tu tiga ayat je. So, so betul lah. Sebab lelaki buaya tu tak akan berubah. Dia akan buaya je. Saya tak boleh relate perangai Sam di ujung. Dah sikit yang dapat, dia pergi patah kan dia punya opportunity tu. Okey lah, bunga tu padan lah dengan Adam tu. Sama-sama cringe. Ah, sama-sama cringe. Dia belum apa-apa tengok dah, tak tanya tak apa terus cakap, oh kau dah ada girlfriend. Dia ni pun macam tak tahu lah. Okey lah, aku ada satu soalan je. Cuma aku tak dapat rasa, okey, apa naturally legit punya konteks? Legit je lah kalau kita suka perempuan, dia go lah. Maksudnya legit lah, dia suka kalau macam Sam, dia kadang-kadang tak ada. Oh, legit dari maksud dia, perasaan. Dia legit memang dia nak gila kat bunga lah. Ha. So, okey lah, maybe cara dia test, dia ni memang naturally nak minat kat dia and it's legit lah. So, meaning, okey lah, kalau dah tengok dua episod, aku faham untuk bunga, the emphasis is macam how being naturally legit is important in life lah. Legit. Why is it aku important in your life, Adli? Because that's the only way to go kot. You layan benda fake ke? Manusia fake, you layan? Itu I tak ada choice. Untuk you, produk yang natural legit, tak, Adli itu kenapa important? So, kira kalau lah kita tak jaga ingredient dalam produk tu, benda tu boleh bagi side effect kat muka kita or badan kita semua. Tapi satu kenapa akan natural. I think mana ada challenges juga. Semua, I think banyak produk dia mengaku legit. Tapi naturally legit. Tapi I think macam in case of herbal essences ni, I mean like dia orang the only shampoo brand yang betul-betul di certified as naturally legit by Royal Botanic Gardens Q in London. So memang tak boleh nak question lah dia punya naturally legitness tu. So since it's hard to find macam naturally legit punya manusia, it's harder right? So it's easy you buy product which is naturally legit lah. Betul juga macam dia, macam relationship lah. Kalau nak kenal seorang tu macam Alia kata nak pakai long term. Kalau kita tak betul-betul uji macam uji lah macam bunga ni, kita tak tahu sejauh mana kelegitan dia. So parents pun baik macam mana pun anak belum tentu baik. Maksud kau you ke? Maksudnya manusia tak ada label. So beli produk ada label certificate. Yeah, at least something yang tak harm your body lah. So anyway, macam biasa macam previous kita punya collaboration dengan Herbal Essences, mana yang tak tahu, mana yang malas nak fikir mana nak cari Herbal Essences punya shampoo, you can go to the nearest Watson stores. And then mana yang belum tengok Bunga Secret Garden Naturally Legit punya series tu, korang boleh tengok dekat gempak.com. And then mana yang nak tengok kat Astro Ria, dekat TV boleh juga 19 hari bulan ni di Astro Ria, Astro Ria HD. Dia punya premiere of the second episode 6.45 petang, and then dia punya repeat adalah pada pukul 11.45 malam. Betul kan? Betul. Sekarang ni aku terpaksa team, aku still stick dengan team Sam, hidup player. Engkau? Team Adam. So, nah, korang team apa? Yes, comment down below. Kau tanya apa yang tu kan? Kau pernah peluk perempuan? Pernah tu! Jawab yang pernah. Pernah. Bila last? Okey, tak payah jawab. Skala gairah berapa? Skala gairah berapa? Jawab! Kisah apa benda? Benda paling memalukan kau pernah buat? Kaki aku memalukan aku. Sebab aku itu aku pernah hantar nak pergi cuci kasut. Brother tu usah bawa lama gila. Mesti tanya, hantar kasut adik. Tapi dia kaki aku. Aku tak boleh nak sorok. Tanya lagi. Doa. Oi, kau pernah pegang tangan lelaki macam ni tak? Tak pernah. Pernah cium pipi lelaki?
Tak. Sebab saya straight lah. Tapi kalau bapak kau cium pipi? Cium, bapak cium. Haa, chill lah. Ha. Itu masa saya intern lah. Tak, saya kena bully sebenarnya. Siapa bully kau tu? Wan Jay lah. Dia nak lunch, dia ajak saya. Kim, jom lunch. Lepas tu dia cakap tak apa, dah makan. Lepas tu dia cakap, kau intern kau ada duit ke nak makan? Hello. Oh. Tak, mungkin dia nak bertanya sebab mungkin nak tolong kau, nak belanja kau. Dia macam gurau lah, gurau basah. Gurau basah sikit kan. Dia tak tahu bapak. Siapa terasa? Aku okey ke? Dia tak tahu bapak kau. Bapak orang kaya. Kau anak orang kaya ke? Tak ada lah, saya tanya gurau. Saya ni jenis tangan kadang-kadang berpeluh tau. So lepas tu dia datang, eh cakap, "Eh Kim." Dia salah. Lepas tu dia cakap, "Eh, tangan kau ni basah eh." Dia lap kat seluar dia. Okay, lepas tu dah habis, tiba-tiba, tangan kau ni asal dia lap kat pokok lah. Oh, Jay! Oi. Kau paling jahat kat Tinker masa? Jai aku. Who Jai? Jai tak tahu, masa saya intern dulu, kalau saya buat editing, dia suka daripada belakang, dia akan tarik suara dalam saya sampai ter... Belum berbunyi eh? Kenapa belum berbunyi? Ya ke belum punya? Belum EBS apa? EBS? Oi, macam menipu ni. Siapa yang kat Tinker ni yang you rasa paling gatal? Si kaki kecil. Tak padan kaki. Si kau memang cantik, paling cantik dalam Islam. Selain ni wah. Selain I. Tak ada. Okay, so it's time to work from home again. So bila dah duduk kat rumah ni, tahulah macam minggu ni, I think sepanjang PKP ni sampai 26 ni aku kalau ikut susunannya aku work from home. So sementara work from home tu, in between free time tu macam biasalah. Normally kita akan cari benda nak buat. One of the things that I did was susun-susun barang. Sementara aku susun-susun buku aku, punya book collection, tengok balik, baca balik apa semua, aku came across this idea. Sebab aku teringat ada one time ni aku post pasal buku yang people, orang cakap macam, "Eh, buatlah book review apa semua." So, to be honest, no, I'm not going to do a book review today. Tapi aku akan highlight some of the buku-buku yang related to Malaysian music yang I think worth to be checked out. Okay, let's start dengan ni. Okay, first book is Radio Radical. Dia tahun 2019, published by Rabak Lead. Harga dia RM35 masa release tu. So, in a nutshell, dia macam autobiography of Radi, perjalanan karier dia apa semua. Banyak benda yang Radi cerita pasal dia punya the whole journey of his life, which is, I must say, Radi is a very colourful character. So dalam buku ni dia technically berceritakan segala-galanya lah. I think one of the interesting bit is like macam the decision to record. Sebab sebelum ni dong, OEG was apa recording in English, be the decision to record Opera Radical, apa the logic behind it and stuff. So overall is an okay book. Design semua okay, very light read, I would say. Okay, next one is Music Independent. Buku ni is actually a compilation of all the papers yang that were presented by panel-panel dekat Ipoh Music Symposium 2019. Yeah. What is interesting about this book is like masa diorang present the paper that was presented dekat Ipoh Music Symposium, dia ada macam-macam. Dia cover daripada from as niche as the healing power of sound, pasal gangguan seksual dalam komuniti music. So it is very interesting. Dia bagi a different landscape. Dia a bit ilmiah, tapi is I think is still something good that maybe when it comes to local music punya documentation worth having lah. The next one is Butterfingers Untuk Seketika Ku Hilang. This one written by Izwan Shah. This book is actually a documentation of course the most important part of Butterfingers punya musical journey. The transition from millennium to selamat tinggal dunia. So macam ni kau dapat okay, the idea, the logic, the conflict, the thinking behind the transition tu. I ada selimut busuk nama Bubu. Wait, and kalau... I travel mana-mana, I rasa selimut tu paling banyak travel daripada lepas tak? I letak dalam hand carry. Laki you tahan tak bau benda tu? Tahan, tapi kalau nak tidur tu dia jauh-jauh sikit. So maksudnya memang busuk lah, literally busuk lah. At the rate is going Tak pernah tak you woke up in the morning and tengok cermin, oi cantik ke aku? Kau pernah buat kan? Okay, tak teruskan sana. You rasa kan you kalau lelaki, you suka tengok apa? Kalau I lelaki, I akan playboy. Tak, gila. Cuba dengar dulu aku punya soalan. Okay, dalam satu hari, you jadi lelaki, apa yang nak explore kat diri you? Salah hak dia keluar puasa ke tak? So macam aku jadi perempuan, aku nak macam, macam ni. Kalau itu dalam satu hari, itu 2 minit je tengok. Tengok, belum berganda lah. Betul-betul. Adli Syairi bin Ramli. Panggil nama je? Lili. Pedro. Jangan nak. So dalam banyak girls dekat Tinker, siapa paling cantik? Most of the time aku yang pilih. So of course semua cantik. Ini serious talk. Kau tak pilih aku? Precisely my point. So paling ah, paling. Paling eh? Okay, yang sedap mata memandang ah. Aku?
Yang perempuan. Bukan yang betina. Benda paling tak dekat Tinker Studio. Korang semua kot. When we did live out Tinker, is the situation dekat office memang semua tak. And yeah, it would be nice to, you know, just to record it. Not just untuk lah, untuk apa, untuk orang tengok, but also nanti untuk bila-bila kita gelak. Tak, bila-bila kau dah tua kan. Alah b***nya, tengok nenek macam ni dengan tak, macam aku cakap dulu, live at Tinker ni, bila kau rasa dia dah run dah it purpose, habis. Dah habis, dia run it, apa, its course, right? Super kau season. Move on lah. First season. So, let's say kalau live at Tinker dah, macam kita orang dah bosan nak buat, we move on lah. Maybe live, apa yang ni live ke bukan. Worst dress stuff. Worst dress, I have to see Ali Farhan kot. Nama Ali Arisha. Umur? Umur 21. Umur pilihnya? Kalau ada satu orang yang kau nak tampar, siapa orang tu? Kat Tinker. Haa, abang ni. Cakap! Aswat. Apa aku buat kat kau? Annoying tu. Huh? Annoying? Oh. Apa ni? Oh, tak. Kalau Ping ajak kahwin, kau nak kahwin dengan dia? Tak nak. Apa? Dia cakap, aku tak elok, Ping. Elok ni. Kenapa single? Sebab asal tak mencari ke masa ke? Alah, aku dah... Ya ke tak ada masa? Yang gentleman. Yang gentleman, contoh? Azad! Azad jadi. Eh, tapi tahu lah sebab tak ada... Siapa paling buruk? Haa, Zani lagi orang lain. I mean character, bitches. Okay. Ikut sebut siapa paling buruk. Itu benda pelik pasal kau yang ramai tak tahu. I also don't know. Mandi pakai tudung ke? Okay, kalau kau jadi bos, siapa kau nak buang? First, dengan dalam bilik ni. Kau kena, okay. Kena buang seorang. Okay, company cakap, okay, buang seorang daripada yang ada dalam ben. Bilik ni. Ben! Kenapa kau nak buang Ben? Sebab kita dah dakit. Wow! Ada girlfriend ke Aswat? Tak ada. Tak ada lah, Afa. Tak ada lah, Afa. Hai. So yeah, this one buku The Strollers Malaysian Pop Legends by Omar Arif, again by Rabat Lit. Ni keluar tahun lepas. Ni buku ni is about The Strollers. The Strollers is The Stroller ni is one of the bands yang during the Agogo punya explosion 60s. Early 70s punya explosion. So kalau ikut diorang punya claim, they are Malaysian bands that is signed to international major label. So tu cerita dia. Peringkat awal of the book, bila baca tu kau tak rasa, you don't feel the aura of rock and rollness. It's just like macam a story of budak-budak muda nak form band and then facing the same problem, line up tukar lah, parents tak bagi lah. But okay, dia punya rock and roll aura tu dia tak rasa sangat until towards the middle part of the book. Okay, yang ni Cosmopolitan Intimacy, Malay Film Music of the Independence Era by Adil Johan. So technically buku ni dia explore, Adil explore all the Malay music dalam filem dari zaman 50-an 60-an. So of course kalau kau tengok cover pun dia banyak centers around P. Ramlee, and aku agak surprise sebab dia ada petik pasal one of the projects yang I work on, which is P. Ramlee interpretasi. Ada some quotes kat sini which yeah, thanks Adil. But yeah, this is another good snapshot of zaman tu. Walaupun mana yang tak, maybe mana yang tak tahu, dia music dalam filem dengan music recording masa tu dia jalan selari. So a lot of music yang tak direkod dia ada dalam filem. So this is also a good, I think dia paint another spectrum of Malaysian music masa tu selain daripada the recorded on record on vinyl or 7-inch back then. So this is good. So yeah, yang ni okay. Just for the love of it, popular music in Penang 1930s, 1960s. So yeah, buku ni of course as the title dia focus on popular music dekat Penang dari tahun 30 sampai 60s. I like how the book is designed and then dia ada banyak snapshot which is quite interesting. Gambar-gambar yang macam, you know, I don't know, aku suka gambar-gambar yang macam that was the trend masa tu and stuff. And then the other good thing about this book is it comes with a free CD, ada 24 lagu. Okay, last but not least, the history of Silkhanas. Yeah, mana yang tak tahu, Silkhanas is one of the influential, biggest, legendary band dalam Malaysia punya extreme music scene. So buku ni keluar tahun 2019. So buku ni macam again, it's more like macam okay, the journey of Silkhanas, and dia banyak gambar-gambar yang best. It's good to have a collection sebab Silkhanas macam aku sebut tadi, dia is antara band yang banyak benda yang diorang pioneer. I mean, look at this.
I mean, dari segi artwork, dari segi presentation, dari segi tema, I mean, is dari segi sound, of course, music. So yeah, itu snapshot of all the local books yang ada dalam collection aku. And maybe if kalau korang nak to know more, you have interest in local music and nak tahu, I mean, yeah, these are the books that is worth, that maybe korang boleh check out lah. Itu untuk minggu ni. So minggu depan aku tak tahu, sementara aku kat rumah ni, kalau ada apa-apa yang korang nak, you want me to do, share dengan you guys, just share je lah kat bawah. Stay safe. Paling buruk lelaki paling hodoh kat tingkat. Wow. Takkan beli. Walaupun dia dah beli. Pernah. Walaupun dia dah beli. Okeylah, siapa dia yang level skala dia 3 macam juga. Tapi dia orang tak buruk tau. Cuma dia macam moderate macam saya. Ya, yeah, siapa? Siapa? Zani, Mike. Oh, yeah. Kalau skala cantik kan, you nak rate yourself berapa? 3. Sebab rasa I ni macam boyish. Perangai itu perwatakan. Ha, itu bukan rupa. Suka bukan rupa. Topi. Yelah, rupa lah dengan topi dengan baju hitam selalu. Itu pakaian. Itu pakaian. Bising lah. Berapa? Kalau you 3, berapa? Kalau you 3, 7. Bila last you menipu? Baru tadi. Kali terakhir tengok point. Dia yang persona yang kau nak tunjuk kat social media kau. Instagram, Hana Almauza, itulah dia. Okay, ni sekarang? Ni. Inilah dia, itulah Hana Almauza. Sama. Tak, dia kena dia kena faham. Dia bukan hipokrisi, dia adalah fasad. Apa yang aku nak tunjuk dan apa yang aku tak nak tunjuk. Okeylah, satu bakat terpendam kau. Aku boleh belly dancing. Nari sikit. Belly dancing macam sikit. Nari sikit. Ruang. Kat Tinker ni kan. Okay. Siapa yang kau rasa handsome? I find Haris quite attractive. Tak, somehow. Pernah peluk lelaki? Pernah. Sekarang kat dah. Kosong sebab aku peluk bapak aku. Alah. Status single. Serius ah? Tengok dia semua tak berani tanya soalan. Kak Hisla siapa yang taste? Taste? Tak, at least boleh keluar lah. Keluar. Syafiq lah, Syafiq. Serius ah? Kalau you lucky, you nak keluar dengan siapa mana? Perempuan kat tiga ni. Nak hook up dengan siapa? Adriana kot, Adriana comel. So, dia innocent, you boleh ambil kesempatan atas dia. Boleh lah, sekarang tak boleh lah. Itu hingga 10, you rasa you cantik? Ah, yes. Okay. 4. You tak rasa you cantik ke? You elok pada Syafiq lah. Serius, you cantik kot. Itu I rasa, you tanya I kan? Tak, 4 tu kalau you cakap acap ke, 4 okey lah. Acap 2 kot. So, apa aset you rasa? Mata ke? Kau laju je kan benda-benda ni kan? Mata. Mata you? Sebab apa? Tak macam Chinese. Dia tak sepet. Tak macam Chinese. Janganlah zoom mata. Oh, contoh orang macam Syafiq, dia tahu dia akan usia apa? Meatballs lah, of course. Abi. Nama jerat, Ariliana. Nama kau habis? Mother. Kenapa kau gelak kat kau mother? Kau orang panggil kau mother? Orang panggil saya mother sebab dia orang super tunduk kat saya. Paling lawa yang kau rasa? Paling lawa? Akulah. Dahlia kot. Dahlia lawa. So kau nak cantik macam Dahlia? Tak, aku kan nombor satu. Okay. Dahlia kau patut cantik macam aku. Eh, kamera sini. Okay. Ben dengan Chan nak kahwin. Okay, closing depan Kimah. Okay, baiklah. Penonton Nash Live hari ni ada berada di persandingan dua mempelai yang saya tak rasa pun cantik. Tapi to be honest, saya lagi gorgeous. Saya tak tahu kenapa Ben pilih dia. Okay. Nak tengok apa yang best ni, apa yang menarik ni. Katanya wedding of the year. Eh, wedding of the year kat Padang ke you all? Jom kita tengok. Tinker paling kau paling menyampah lah. Bukan sebab... Ya, yeah, kau tak nak tanya kau lah, aku melampah! Apa kau akan jadi lagi 20 tahun? Soalan apa ni? Dia gelapkan interview masa depan! Bos channel ni, bos! Ya, aku tak tahu. Ini first time kita tewas tu. Salia, kita kalah. Kita kalah. Selain daripada Yaya dengan Ariana, right? Siapa paling hot kat Tinker? Jess lah. I pernah pergi workout dengan dia and then I saw her figure. Dia macam... Boleh sama kan? Oi. Yes, Lina everybody. Yes. Kerana dia pakai glasses dia, dia jadi nerd. Tapi kalau kat rumah dia kadang-kadang tak pakai, kadang-kadang tak pakai. Yes, dia bad boy. Wei, garuk kotak aku tak boleh keluar.
Bukan tak suka, tak gemar. Ya, dia tak suka macam, okay, contoh bangun pagi, I tak suka dia pegang phone dulu instead of hugging me tau. Macam cakap dengan dia macam, dia tanya, you nak apa? Sebab dia akan buat breakfast kan. So, dia tanya, you nak telur ke tak? You nak roti ke tak? Sian. Bodoh, pantas kan korang ni berfikir dua ekor ni? Tak. Dia tanya dia nak telur je. Macam hari tu, dia buat breakfast, dia tak buatkan telur separuh masakan. Eh, aku gilis juga dua ekor ni sekarang. Lepas tu, telur ayam lah, Yaya. Bila dia tak buat telur untuk I kan, I terus sentak. Lepas tu dia cakap, kenapa you tak cakap you nak telur? You cakap lah you nak telur. Kau punya telur tu segala gairah dia berapa? Macam hard boil ke? Soft boil ke? Telur basuh lah. Boil. Telur I basuh. Soft boil. Tak baik tu, tak basuh telur.